Orang Jawa. Jawa je. Tanjung Karang. Oh, Jawa Tanjung Karang. Bagi saja tahu ke imam ya. Kapan? Imam ni bagi saja. Aku sejak kena anxiety, kan kesri kena anxiety, mana kependikan. Kat kampung aku dah tak pembah cuma lah tahu dia. Dia bila dia berdebar gitu. Dia gitu sini. Minta maaf ya. Ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Salatan wa salaman daimaini mutalazimaini ala rasulil karim, imamil muttaqin wa qaidi du'atil mujahidin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa ahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Hormati Tuan Imam, ketua masjid, para jamaah, muslimin muslimat yang hadir pada malam yang berbagi ini. Pertamanya syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Dengan izinnya, dengan taufik hidayah, pada malam ini dapat sama-sama kita hadir di rumah Allah Subhanahu wa taala ini. InsyaAllah selesai kita menunaikan solat maghrib berjamaah. Masa terluang di antara maghrib isyak lebih kurang dalam 40 minit lah ya. Tersambung dalam buku yang pertama dalam bab akidah syurga menurut Al-Quran dan juga As-Sunnah. Sampai mana ya? Ada tanda juga ya? Tak ada. Tak ada tanda. Sampai mana tak tahu? Ada tanda ke apa? Maka surat 18. Muka surat 18 ya. Yang bawah. Yang bawah sekali ke? Jadi kita sedang membicarakan mengenai anak kunci syurga. Amalan-amalan soleh ni semuanya amalan yang boleh membawa kepada syurga lah. Cuma saya masukkan beberapa amalan ya, yang membawa kita kepada syurga. Jadi kita sampai muka surat 18. Tidak mensyirikkan Allah, mendirikan solat, menunaikan zakat, berpuasa Ramadan, mengerjakan haji dan menjaga lidah. Ya. Hadisnya an Mu'az ibnu Jabal. Daripada Mu'az ibnu Jabal, qala, berkata Mu'az, kuntu, adalah aku, ma'an Nabi sallallahu alaihi wasallam, bersama-sama dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, fi safarin, dalam satu perjalanan musafir Nabi. Mu'az ni menemani Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fa asbahtu yauman qariban minhu, aku bersama-sama dengan Rasulullah sehari suntuk. Ya. Wa nahnu nasiru, kami sama-sama berjalan. Maknanya Nabi Mu'az menemani Nabi bermusafir secara berjalan kaki. Nasiru maknanya berjalan kaki. Jadi dalam pada berjalan dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka Mu'az mengambil kesempatan ya. Fakultu, maka aku kata Mu'az, dia bertanya Nabi lah, sambil-sambil berjalan ni dia ambil kesempatan bertanya-tanya kepada Nabi hal agama. Ya Rasulullah, wahai Rasulullah, akhbirni, boleh tak ceritakan kepada aku, bi'amalin, dengan satu amalan, yudkhilunil jannata,
yang membolehkan aku masuk ke dalam syurga. Bagi tahu ke aku ni satu amalan yang dengan amalan itu dapat memasukkan aku ke dalam syurga, wa yubaiduni anin nari, dan menjauhkan aku daripada api neraka. Ya. Qala, Nabi pun jawab, laqad sa'altani an azim. Ya, kata Nabi, demi sesungguhnya engkau telah bertanya kepada aku wahai Muaz an azim, ya, iaitulah suatu yang sangat besar tu ya. Wa innahu, walaupun ia besar, wa innahu la yasirun, tapi ianya ya akan menjadi mudah, ala man yassarahu Allahu alaihi, ke atas orang yang dipermudahkan oleh Allah atasnya. Ya. Jadi kita ni kalau kita minta supaya benda tu mudah, kita minta supaya Allah yang tolong memudahkan. Ya. Memang kita mengikut ahli sunnah wal jamaah, usaha dan ikhtiar itu adalah wajib. Usaha dan ikhtiar itu adalah wajib, ya. Tapi usaha dan ikhtiar itu tidak dapat menentukan, ya, qada dan takdir Allah, tidak dapat mengatasi qada dan takdir Allah, ya. Dia gitu istilahnya. Jadi Nabi kata apa? Ta'budullaha, ya. Satunya kamu menyembah Allah, kamu beribadah kepada Allah. Memang pun kita hidup atas dunia tujuannya apa tuan-tuan? Selalu dibaca ya. Tujuannya untuk beribadat kepada Allah. Ya. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kan ya? Liya'budun. Ya. Walaqad ba'asna fi kulli ummatin rasulan an ibudullah wajtanibut taghut. Kami bangkitkan, kata Allah, setiap umat itu nabi dan juga rasul. Nabi dan rasul itu mengajak manusia kepada ubudullah, sembahlah Allah yang satu. Wajtanibut taghut, jauhi taghut. Apa nak taghut? Taghut ni maknanya ialah yang lain dari Allah, syaitan masuk. Ya. Wala tusyrik ya bihi syai'a. Kamu beribadah kepada Allah dan kamu jangan sekali-kali mensyirikkan Allah dengan sesuatu yang lain. Ya, dengan sesuatu, jangan syirikkan Allah. Ya. Kalau syirik tidak akan diampunkan dosa sama sekali. Dosa lain Allah Ta'ala ampun, sekalipun dia berzina 100 kali. Ya. Kalau dia minta ampun, Allah Ta'ala ampunkan. Ya. Tapi syirik, ya, innallaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Sesungguhnya Allah tidak mengampunkan dosa syirik, tetapi mengampunkan dosa yang lain. Ya. Itu dia. Wa tuqimus shalah, dan kamu mendirikan salat. Wa tu'tiyaz zakat, dan kamu mengeluarkan zakat. Wa tasumu Ramadan, dan kamu berpuasa, ya, bulan Ramadan. Ini dah bulan Sya'ban, ya. Tak sampai sebulan lagi kita akan berpuasa tuan-tuan, ya. Jadi mudah-mudahan doa yang selalu kita baca tu, ya, wa ballighna Ramadan, ya. Wa ballighna Ramadan, sampaikan umur aku sampai bulan Ramadan. Jadi kita minta. Kenapa kita sangat Ramadan ini? Tapi jangan kita pula ibadat kerana Ramadan, salah juga. Bila Ramadan perfect, habis Ramadan elek. Patutnya Ramadan tu sebagai madrasah, lepas Ramadan kita maintain. Ramadan ni macam inilah tuan-tuan, ya. Dia macam kita punya handphone, dia punya bateri tu dah weak. Lalu kita caskan sebulan, kita cas sampai penuh kan, ya. Jadi maknanya biarlah kita punya bateri ni yang kapasitinya banyak, boleh bertahan kan, ya. Kalau yang cap ayam sekejap je, ya. Tu cap ayam. Carilah mana kita minta supaya bateri kita bateri yang tahan.
Jadi maknanya kita maintain, ya, mudah-mudahannya begitulah, ya. Ada satu datang, ya, satu kisah di zaman Nabi yang saya nak bawa pasal Ramadan sikit, ya. Zaman Nabi ni ada 2 orang pemuda yang kafir masuk Islam. Bukan kafir lah, maknanya dia bukan Islam, masuk Islam. Pemuda ni. Jadi dia kalau semangat dia tadi, salah seorang daripada pemuda tadi, dia mengikuti peperangan. Ikut perang. Dan ditakdirkan dia syahid. Dia mati syahid. Mati syahid kan mati yang paling hebat tu, ya. Nanti kita akan tengok bab di depan. Orang mati syahid bidadarinya 72. Allah Ta'ala kurniakan dia bidadari 72, tuan-tuan. Kalau campur istrinya kat dunia 1, 73. Wow, ya. 72, tuan-tuan, bidadari. Bayangkan ke, ya. Kita 1 pun kadang tak larat, ya. Tapi tak apalah, kita akan tengok bab depan. Kita ni akan dikuatkan tenaga kita dalam surga 100 kali ganda laki-laki dunia. Ya, jadi kalau 72 tak ada apalah, ya. Kita kat dunia tak boleh, tuan-tuan, ya, suplemen, ya. Ada masalahnya begitu. Ya. Lagi makin tua, ya, macam saya ni dah masuk warga emas, ya. Kadang-kadang semangat aja lebih. Semangat muda tu ada, keupayaan tak ada dah. Semua lemah dah, ya. Lagi kena diabetes, layu. Jadi yang seorang lagi dia tak ikut perang. Dia hidup setahun berikutnya mati atas katil. Yang kawan seorang lagi tu. Ya. Jadi pada satu malam seorang sahabat Nabi namanya Talhah bin Ubaidillah. Talhah bin Ubaidillah bermimpi tentang 2 orang laki-laki tadi. Dan dia lihat dalam mimpi dia agak pelik sikit lah. Laki-laki yang mati kemudian itu dipersilakan dulu masuk surga berbanding kawannya yang mati syahid. Jadi dia pelik lah. Patutnya yang mati syahid lah, ya, hebat, ya. Yang mati syahid lah masuk dulu. Kenapa pula yang mati kemudian atas katil, ya, terlebih dulu masuk? Jadi dia nyembang dengan kawan-kawan dia, nyembang dengan kawan-kawan tadi tu, terdengar ke telinga Nabi SAW. Nabi jawab. Dia kata, tidakkah laki-laki yang kedua itu hidup setahun daripada sahabatnya? Benar, ya Rasulullah. Tidakkah laki-laki yang kedua itu sempat pada bulan Ramadan tahun berikutnya? Benar, ya Rasulullah. Oleh kerana dia sempat pada bulan Ramadan tahun, ya, berikutnya berbanding kawannya yang tak sempat dalam bulan Ramadan, maka darjatnya di sisi Allah berbanding dengan kawannya itu jauh meninggalkan umpama langit dan bumi. Sebab itu kita nak sangat bulan Ramadan, umur kita bulan Ramadan, supaya bila banyaknya Ramadan darjat kita makin tinggi, tuan-tuan. Baik itu kita minta panjang umur. Minta panjang umur supaya kita dapat Ramadan tu banyak berbanding orang yang umur pendek, Ramadannya sikit. Tapi yalah, ya, kalau Ramadan aja puasanya pun tak mau, biar darjat apa yang kita dapat, ya. Itu sebab, ya, watasumu Ramadan, puasa Ramadan, watahujjul baita, dan juga mengerjakan haji, ya, sekiranya kita mampu. Summa qala, kemudian Nabi bersabda lagi, dia, ala adulluka ala abwabil khairi, ya. Kemudian dia bertanya lagi si Muaz tadi, ala adulluka ala albabul khairi, ya. Nabi bersabda lagi, ya, bukan Muaz. Adakah tidak aku nak tunjukkan kepada engkau, wahai Muaz, ala abwabil khairi, di atas pintu-pintu kebaikan, ya. Kemudian dia kata, ini dia pintu kebaikan, ya. As-saumu junnatun. Puasa itu ialah perisai. Puasa itu ialah perisai. Perisai apa, tuan-tuan? Perisai daripada hasutan syaitan. Perisai daripada kita melakukan maksiat. Ya.
Sebab itu puasa yang sebenarnya ialah bukan saja kita meninggalkan makan minum jima di siang bulan Ramadan, tetapi hati kita kena puasa, ya. Kita jangan melakukan sifat-sifat yang mazmumah. Sebab itu Nabi pesan, kam min shaimin laisa lahu min saumihi illal ju' wal atas. Berapa banyak orang yang berpuasa tidak ada dari puasanya melainkan lapar dan dahaga saja. Dia buat maksiat, habis pahalanya. Allahu akbar, Allahu akbar, buka puasa, licin pahala dia. Ya, kita nak puas pahala dia tu. Ya, tapi dari segi kewajipan tu lepaslah, ya. Was-sadaqatu, ini pintu-pintu kebaikan. Was-sadaqatu tudfi'ul khati'ah. Sedekah itu memadamkan kejahatan. Sedekah itu memadamkan kejahatan, dosa. Kama tudfi'ul ma'u an-nara. Sebagaimana air memadamkan api, begitu juga kalau kita bersedekah dapat menghapuskan dosa. Ya. Apa lagi? Wasolatur rajuli min jawfil laili, dan solat seorang laki-laki di tengah malam, solat tahajud. Summa qala summa tala tatajafa junubuhum anil majaji. Kemudian Nabi membaca ayat ini daripada surah Sajadah. Tatajaba junubuhum anil majaji. Sifat dia, orang yang disebut dalam ayat itu ialah tatajafa junubuhum, maknanya lambung mereka jauh dari tempat pembaringan. Tak boleh tidur ke Ustaz? Kan Allah Ta'ala sebut malam itu untuk kita rehat. Dia kata orang yang menjauhkan lambung dari tempat pembaringan, tidur ya tidur, ya. Tapi maknanya daripada sebahagian malam tu ambillah sikit untuk solat tahajud, itu je. Bukan setiap malam tu tak boleh tidur. Kalau tak tidur tak boleh solat tahajud, ya. Dia gitulah istilahnya lah, ya. Hatta balagha ya'malun, sehingga sampai kepada ayat ya'malun tadi. Summa qala, dia. Kemudian Nabi bersabda lagi, dia. Apa dia? Ala ukhbiruka bi ra'sil amri kullihi wa amudihi, ya. Kemudian Nabi minta lagi, ya. Pokok dari segala urusan adalah Islam, ya. Maknanya daripada tiang dia. Tiang maknanya urusan, ya. Tiang dia. Maknanya bira'sil amri, maknanya kepala kepada perkara dia, yang dan juga amudi, dia punya tiang dia. Wazir wati sana samadihi, dan dia punya puncak ketinggian dia. Qultu bala, dia. Maka disebut, dia Nabi kata Muaz, ya nak. Ya Rasulullah, naklah ya Rasulullah. Qala ra'sul amril Islam, ya. Dia punya asas kepada sesuatu perkara itu Islam. Ra'su ni makna kepala. Kepala kepada sesuatu, maknanya dia punya asas lah, ya. Sebab itu saya teringat kata-kata Imam Al-Ghazali. Imam Ghazali ini terkenal dengan apa, tuan-tuan? Kalau sebut Imam Ghazali, dia terkenal dengan tasawuf, ya. Tapi dia sebenarnya di samping tu dia kitab-kitab akidah pun banyak. Kitab akidah dia, kitab mengenai perundangan pun ada, hatta mengenai siasah asyariah pun dia ada. Ada satu yang dia ucapan dia. Dia kata ad-dinu usul. Ad-dinu usul, agama itu merupakan asas, ya. Wasultanu harisun, ni kata-kata politik ni, siasah. Tapi bukan saya nak berpolitik, minta maaf. Kan tak boleh ngajar pula. Saya dah tauliah, jangan takut. Ini Imam Ghazali, dia kata ad-dinu usul, agama asas. Kita nak buat apa benda mesti asasnya mesti letak agama dulu, ya. Wasultanu harisun, kuasa politik pemerintahan itu merupakan harisun, pengawal. Mala ussalahum famahdumun, barang yang tiada asas dia akan sia-sia.
Maknanya kalau kita buat sesuatu tak ada asas Islamnya, tak diletakkan, dia akan jadi sia-sia. Wa maharisalahu fadha'i, barang yang tiada pengawal itu akan menjadi sia-sia. Pelaksanaan hukum Islam bila ada kuasa politik. Sebab itu Nabi bila mana pergi ke Madinah, pergi ke Madinah, dia mendirikan Daulah Al-Islamiyah, ada kuasa, baru dia boleh melaksanakan syariat Allah. Kalau tak, memang tak akan boleh lah. Jadi itu kata-kata Imam Ghazali tu, walaupun dia seorang yang terkenal dengan tasawuf, tetapi tengok pemikiran dia, pemikiran yang ke depan, tu best. Wa amuduhu shalah, tiang kepada agama itu ialah solat. Tiang agama solat. Dia kata as-salatu imaduddin, faman aqamaha faqad aqamaddin, faman tarakaha faqad hadamaddin. Sembayang itu tiang agama. Siapa yang mendirikan sembayang, maknanya mendirikan agama. Siapa yang meninggalkan sembayang, meruntuhkan agama. Sebab itu kalau kita buka kitab fiqh, tuan-tuan, kalau kata ada isteri, kita tak melakukan solat, kita dah minta dia solat, katalah ni contoh, dia tak nak bersolat, maka gugur nafkah. Kita tak payah bagi nafkah. Begitu juga seorang anak, bapa wajib bagi nafkah sekiranya dia belum boleh berdikari, betul? Kalau disuruh solat, tak nak solat, sedangkan solat itu wajib, anak yang dah baliklah dia tak nak solat, maka tak payah bagi nafkah, gugur nafkah dia. Sampai peringkat begitu. Baik itu dalam kitab fiqh disebut boleh kerajaan boleh melaksanakan hukum bunuh kepada orang yang meninggalkan solat. Boleh sampai peringkat begitu. Boleh meninggalkan solat, boleh dihukum dengan hukuman bunuh dalam kitab fiqh. Bayangkan berat tak berat tu itu sebab solat itu suatu yang sangat istimewa. Malam Mi'raj Nabi ke langit itulah Allah Ta'ala bagi kita dengan solat 50 waktu. Minta diskon, tinggal 5. Kata Nabi Musa, minta lagi, umat kamu jamin tak boleh. Segan dah, tapi 5 waktu sama macam macam 50 waktu, sama pahalanya, tuan-tuan. Zaman sebelum Nabi, para rasul ada solat, tapi solatnya bukan 5 waktu, tuan-tuan. Saya tak ingatlah zaman Nabi apa, solat zuhur aja. Zaman Nabi dia tak 5 waktu. Yang 5 waktu kita, maknanya kita hebat ni. Kita ni dikira hebat lah dia. Dan begitu juga, tuan-tuan, kalau kita membicarakan soal yang berhubung kait dengan malaikat. Malaikat yang berada di langit-langit dengan dia beribadah tak berhenti, tuan-tuan. Dan dia bukannya jantan, bukan betina, dia tak ada nafsu, dia tak berkahwin. Dia bila beribadat dia seronok, itulah dia. Ada yang sujud tak. Kita kalau pening lah kalau sujud je, berputar lah kita rukuk aja. Yang subhanallah aja lah. Yang bertakbir lah. Gitu malaikat. Kemudian Allah Ta'ala himpunkan amalan malaikat tadi. Ada yang sujud, ada yang rukuk, ada yang ucap takbir, itu dikumpulkan menjadi sesuatu yang sempurna. Itulah solat kita, tuan-tuan. Amalan para malaikat yang lengkap itulah solat kita. Sebab itulah kita, tuan-tuan, bila kita solat, sebenarnya kita paling hampir dengan Allah ketika mana? Ketika mana kita sujud kepada Allah. Ketika mana sujud kepada Allah. Akal kita kat mana, tuan-tuan? Ni akal. Kita kena sentiasa letakkan akal di atas. Nafsu kita kat mana? Kat kemaluan kita lah kan Dalam keadaan apa pun kita, tuan-tuan, kita mesti selesa dalam keadaan kita meletakkan akal mengatasi nafsu, betul? Dalam keadaan kita makan, minum, buat kerja, apa segala-galanya, kan kita selesa macam ni kan selesa. Tiba-tiba Masjid Kota Damansara buat qiyamul lail. Kita pun tidur kat dalam masjid. Kawan bawa bantal, kita lupa bawa bantal, tidur macam itu aja. Selesa ke tidak?
Tak selesa tuan-tuan. Walaupun waktu itu akal dengan nafsu ni dia selari, pun tak selesa. Carilah sejadah-sejadah dilipat apa semua, letak kat kepala kan dia, terangkat sikit pun cukup, selesa. Satu lagi tu kalau ada tangga tu kita letak papan, kepala kat bawah, kaki ke atas, selesa ke tidak? Tak selesa itu menunjukkan kita manusia kena meletakkan akal mengatasi nafsu kita. Betul? Ketika mana kita sujud yang paling baik macam ini tuan-tuan, dia baik bontot terangkat macam kereta sport. Itu yang paling baik. Di mana kedudukan akal, di mana kedudukan nafsu? Kita sanggup meletakkan nafsu kita lebih tinggi daripada akal kita, kita sanggup. Sedangkan kita tengok antara sebab mengapa Allah Ta'ala melaknat Azazil, usjudu li Adam fasajadu illa iblis, kerana dia tak nak sujud. Kita sanggup gitu. Pada waktu itulah kita menghambakan diri, menghinakan diri. Itulah ketika itu kita hampir dengan Allah. Waktu itu kita kena memperbanyakkan doa ketika mana kita sujud. Tapi jangan waktu jadi imam. Jadi imam nak waktu sujud kita nak lama, Assalamualaikum lah mam, ambil cari masjid lain lah mam. Oi, dia punya sujud punya lama. Waktu kita sendiri-sendiri kita sembahyang, masukkan kita punya doa, insya-Allah makbul ni tuan-tuan, habis. Tapi kalau binatang lembu ketika mana dia berdiri, okeylah. Cuba tengok ketika dia meragut rumput, ada dia ke bawah? Tak ada, dia tetap berdiri. Kepalanya tengok lebih rendah daripada syahwat dia. Selesa ke tak? Ada pernah dia komplain? Naikkanlah sikit tempat makan aku ni ke atas. Tak ada, dia memang selesa. Itulah binatang. Tapi kita manusia selesa bila kita letakkan akal mengatasi nafsu kita. Habis. Kan habis waktu tak habis-habis dia. Tapi kalau kita baca, nak baca cepat boleh, baca terjemahan habis, dapat 2-3 muka, tapi tak seronok. Dia macam rojak juga. Dia kena ada campur sana tahu, campur sana, baru kita jadi sedap. Kuliah macam itu juga. Kau baca habis, baca sendiri sudahlah, tak payah kuliah. Kena ada rojak dia, campur sana campur sini, baru sedap. Nak buat rendang kan campuran dia banyak, jadi kalah. Itu campur selingan nama dia. Mana tadi dah jauh tadi wazir watu sanamihil jihad, dan juga dia punya ketinggian, puncak ketinggiannya adalah jihad. Summa qala ala ukhbiruka bimalaki zalika kullihi, qultu bala ya nabi Allah, ila akhir hadis lah. Saya baca nanti. Tengok sekejap je dah 8.30. Saya baca terus dia punya terjemah dia. Kemudian Nabi SAW menyebut lagi. Kemudian beliau melanjutkan sabda, maukah engkau aku beritahu tentang kunci dari semua itu? Maka Muaz menjawab, mahu ya Rasulullah. Beliau lalu menunjukkan lidah dia, lidah. Seraya bersabda, jaga ini ni. Jaga ini lidah yang tak bertulang. Dia boleh bercakap macam-macam. Lagi zaman sekarang tak pakai lidah tuan-tuan, dia pakai tangan ni. Ni. Habis. Kemudian orang like orang itu macam-macam, padahal benda tak betul. Itu yang disebut oleh Nabi besok. Di padang mahsyar banyak orang yang muflis di akhirat. Ini macam ni tuan-tuan. Tengok kalau benda yang tak betul jangan. Kita nak share, kita nak apa, kita itu jangan. Tapi kalau benda-benda yang baik, silakan, tak masalah. Jaga lidah. Beliau menunjukkan lidah saja, jaga ini. Aku bertanya, wahai Nabi Allah, apakah kita akan diseksa kerana ucapan kita? Maka beliau bersabda, celaka kamu wahai Muaz, bukankah yang menjerumuskan manusia ke dalam api neraka dengan wajah yang tersungkur lebih dulu dan adalah akibat lidah mereka. Lidah itulah. Habis yang seterusnya lagi membina masjid.
Kita tengok satu hadis Nabi SAW. Man bana masjidan banallahu lahu mislahu fil jannah. Man bana masjidan. Siapa yang membina masjid, ya. Jadi nak membina kita tak ada duit lah. Kadang-kadang pihak masjid, okey, kita nak memperbesarkan ni sini-sini, siapa yang ada nak bagi sumbangan, ya, diterima, ya. Walaupun kadang-kadang kita punya share tu cuma apa? 2 kampit simen aja, ya. Tapi insya-Allah 2 kampit simen yang terletak pada penaan masjid tu juga termasuk dalam orang yang membina masjid. Siapa yang membina masjid, banallahu lahu mislahu fil jannah, maka Allah akan membinanya sebuah, ya, bangunan besok di dalam syurga. Ya, habis kita masuk kepada gerombolan pertama masuk syurga. Gerombolan yang pertama yang akan masuk surga adalah seramai 70,000 orang masuk surga tanpa hisab, tanpa azab. Ya, wajah mereka berseri-seri bagaikan bulan purnama dan masing-masing diberikan 2 orang bidadari syurga. Gerombolan berikutnya mukanya 70,000 lagi. Ya, dia kurang sikit, mukanya berseri bagaikan bintang yang paling terang di ufuk langit. Mana dalilnya? Kita tengok satu hadis Nabi, hadis sahih riwayat daripada Imam Muslim, an Muhammad, daripada Muhammad, ya. Ini Muhammad ini gelarannya Ibnu Sirin, ya. Qala, berkata Muhammad, imma tafakharu wa imma tazakaru. Ketika mana sahabat-sahabat duduk kat situ, ya, berbincang-bincang sama-sama dia, kadang-kadang para sahabat ini tafakharu, ya, maknanya kadang-kadang sahabat ni rasa macam banggalah dia masuk Islam, dia seronok dia. Wa imma tazakaru, dan kadang-kadang dia bermuzakarah antara satu sama lain. Di dalam muzakarah mereka ini ada persoalan. Ar-rijalu fil jannati aksar amin nisa. Apakah penduduk dalam surga itu ramai laki-laki ke ramai perempuan? Dalam persoalan itu, qala Abu Hurairah, berkata Abu Hurairah yang berada dalam kelompok itu, awalam yakul Abul Qasim sallallahu alaihi wasallam, adakah tidak berkata Abul Qasim? Abul Qasim ni ialah Nabi. Sebab Nabi ada nama anak namanya Qasim. Jadi orang Arab sebut bila anaknya nama Qasim disebut Abul Qasim. Kalau anak kita nama Suhaimi, kita dipanggil apa? Abul Suhaimi. Dia istilahnya begitu, ya. Apa Nabi kata? Inna awwala zumratin, sesungguhnya gerombolan yang pertama tadkhulul jannah, yang akan masuk ke dalam syurga. Dia punya gerombolan seramai 70,000 orang ni, gerombolan yang pertama masuk surga bersama dengan Nabi pada waktu itu. Dia punya mukanya suratil qamaril lail, maknanya mukanya berseri-seri bagaikan bulan purnama. Wallati taliha ala adwai, gerombolan yang kedua 70,000 lagi, ya. Itu dia punya mukanya adwai kaukabin durriin fis sama, mukanya seperti bulan yang paling terang di ufuk langit. Likulli imri'in minhum zaujatan, bagi setiap mereka akan diberikan 2 bidadari, tuan-tuan, ya. Yuramu khusuki man wara'il lahmi wa ma fil jannati azab, yang mana bidadari surga itu, ya, nampak sumsum tulang betisnya dapat dilihat dari luar dagingnya. Tapi jangan kita geli lah saat nampak dia punya dalam tu, maknanya punyalah gebu, punyalah dia punya cantik tu sampai peringkat begitu, macam mutiara, bersinar-sinar, ya. Dan juga wama fil jannati azab, tidak ada dalam surga orang yang bujang. Nanti akan tengok bab depan. Kalau orang yang kat dunia ni tak pernah kahwin tu macam mana Ustaz? Dia ada hukum kat depan nanti, ya. Kalau dia tak pernah kahwin, katalah perempuan, ya, jodoh dia tak ada, dia kat mana besok kat sana. Sedangkan hadis kata dalam surga tak ada yang bujang, sebab berkahwin itu seronok. Maka kat sana besok Allah Ta'ala akan nikahkan dengan laki-laki bujang juga. Ataupun dia dah kahwin, ya, dia bercerai dengan isterinya, sampai mati dia tak kahwin lagi, itu namanya bujang juga. Besok kat sana dijodohkanlah antara sama-sama bujang dia kahwin tadi. Dia gitu cerai. Nanti kita akan tengok bab di depan dia, ya. Okey, habis.
Kemudian satu hadis Nabi SAW lagi, ya. Hadis riwayat daripada hadis sahih riwayat daripada Imam Muslim. Muka surat 21. An Abi Hurairah qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, daripada Abu Hurairah telah berkata, telah bersabdalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, awwalu zumratin tadkhulul jannah, ya, gerombolan yang pertama yang akan masuk ke dalam surga, min ummati, dari kalangan umat aku, ala suratil qamari lailatul badri, dia punya mukanya berseri-seri bagaikan bulan purnama, macam tadi jugalah. Summallazi yalunahum ala asadin najmin fis samai idaatan, gerombolan berikutnya 70.000 lagi. Ini kita tak masuk buk, tuan-tuan. 70.000 ni para sahabat ni. Kita ni amalan lebih kurang aja ni. Alah, ya. Kemudian sikitlah. Ini orang yang tak dihisap, tak diazab. Kat sana umpama kalau pergi lapangan terbang ni, dia punya bagasi tak dicek. Ini orang special punya ni. Ini kedutaan punya orang ni. Ya, jalan. Ya, ada gitu kat sana. Kita ni Allah Maha, ya. Kita cikai-cikai lebih kurang ni, nampak kena hisap jugalah, ya. Tapi kita doalah mudah-mudahan. Tapi ini gerombolan pertama ni bukan kita lah. Ini orang-orang yang di kalangan sahabat-sahabat Nabi yang hebat-hebat, ya. Gerombolan yang kedua 70.000 lagi. Tapi ala asadin najmin fis sama. Dia punya mukanya kurang sikit, seperti bintang yang paling terang di ufuk langit. Ada nazan ke tuan? Nazan lah? Belum lagi, ya. Okey. Summahum ba'da zalika manazilun, ya. Kemudian gerombolan yang berikutnya kurang sikit, darjatnya kurang sikit, ya. Okey. Sifat orang dalam surga, tengok. La yataghawatuna, orang dalam surga tidak berak. Ya, sebab berak ni benda yang busuk. Kita besok makan dalam surga, makanan kalau kata musangking, kita makan musangking, betul. Tapi bila masuk dalam sistem penghadapan kita, dah diubah oleh Allah. Kita ni bila makan, sistem perhadapan kita ni dia akan mengeluarkan hampas, kan. Hampas tu busuk. Dalam surga kita makan sebiji rasa musangking sama, tapi bila masuk dalam perut ni, dia kata Nabi kajusyaun, ya, macam sendawa je. Dia masuk dalam sistem penghadapan kita, dia diubah oleh Allah jadi macam sendawa yang berbau dengan bauan kasturi. Jadi bila dia masuk dalam perut, dia keluar kat kita punya dubur dalam surga, dia punya angin tu berbau dengan wangian yang wangi. Itu bezanya kat sana. Ya, kalau orang dalam surga sama-sama, jom kita 1 2 3 kita kentut sama-sama, jom. Okey, 1 2 3 push, wangi bauan kasturi. Kat dunia, cuba kita kentut sama-sama kat dalam sini, habis pengsan semua kita, ya. Itu berbeza. Dia punya sistem kita sudah diubah oleh Allah di dalam surga, ya. La yabuluna, kita tidak akan kencing, dia. Wala yamtahituna, dan juga orang dalam surga pula tidak berhingus, ya. Wala yabzukuna, dan orang dalam surga pula tidak berludah-ludah. Amsyatuhum zahab, sikat kita. Nanti kita bahas kat depan. Kita dalam surga besok, semuanya kulit kita ni tak ada yang hitam, semua putih-putih. Dan badan kita tidak mempunyai bulu. Rambut ada ke Ustaz? Ada. Sebab apa? Sebab Nabi sebut sini amsyatuhumuz zahab. Kalau rambut tak ada, gelilah, ya. Jadi kita punya sikat daripada emas, ya. Wa majamiruhum aluwah warisah. Ini ada bunyi, ya. Okey. Bentuk rupa mereka asal ni. Kemudian maknanya wangi-wangian berasal daripada kayu gerharu, peluh mereka berbau kasturi, bentuk rupa mereka seperti Nabi Adam, 60 hasta. Orang yang pertama masuk surga. Sekadar itu yang dapat saya sampaikan untuk malam ini. InsyaAllah kita sambung, saya ingat lepas raya lah kot dia, sebab saya minggu keempat. Ya, bulan depan dah 23 dah puasa, ya. Lepas raya kita. Ingatkan saya muka surat 21. Tolong lipat sikit, ya. Kali itu yang dapat saya sampaikan untuk malam ini. Dan benar itu datang daripada Allah, silap datang daripada kelemahan saya sendiri. Saya akhiri wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tasbih kafarah suratul Asr. Subhanallah. Bismillahirrahmanirrahim. Lazina amanu wa amilus solihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr.